Dan uh, demikian juga atas alasan inilah sebahagian salaf mengatakan ketika menjelaskan perkataan Nabi SAW miftahul jannah la ilaha illallah kunci ha? kunci kunci apa di syurga itu adalah la ilaha illallah ha? tetapi sesiapa yang datang membawa kunci tersebut tanpa gigi-giginya maka dia tidak akan mampu untuk membuka pintu tersebut ini perkataan siapa Wahab ibnu Nabi rahimahullah taala berkenaan dengan syarat kalimah tauhid ha, yang gigi-gigi bagi kunci syurga itu adalah syarat-syarat kalimah Tauhid. Qala Syekhul Islam. Baik berkata Syekhul Islam. Syekhul Islam di sini merujuk kepada Syekhul Islam. Ahmad Ibn Abdul Halim, Ibn Abdul Salam, Ibn Taymiyah Al-Harrani, Al-Hafid. Eh? Syekhul Islam, Ibn Taymiyah Al-Hafid. Eh? Ibn Taymiyah eh. -Rahim, eh. Rahimahullah, Syekhul Islam. Baik kata Syekhul Islam Ibn Taymiyah -Rahimah, Rahimahullah. Innal la Budda an yukammil wasail al-bughiyah. Ha. Sesungguhnya, Seseorang yang mencari wajah Allah, seseorang yang pencari wajah Allah. Al-mubtaghi wajah Allah. Siapa pencari wajah Allah ni? Kita semua. Ha? Kita datang menuntut ilmu kerana wajah Allah. Dalam hadis riwayat Imam At-Tirmizi, Imam At-Tirmizi kata, uh, riwayat Imam At-Tirmizi hadis uh, Nabi SAW alaihi wasallam kata, "Man ta'allama 'ilman mimma yubtagha bihi wajhullah." Tengok. Nabi SAW uh, sebutkan Barang siapa yang menuntut ilmu Man ta'allama ilma mimma yubtara bihi wajhullah Barang siapa yang menuntut ilmu yang sepatutnya Menuntut ilmunya itu Semata-mata untuk mencari wajah Allah Mimma yubtara bihi wajhullah La yata'allamahu illa liusiba bihi aradam minad dunya Lam yajid arfa jannata yawmal qiyamah Tetapi dia tidak menuntut ilmu itu Melainkan kerana hanya semata-mata inginkan bahagian daripada dunia maka tidak dapat dia itu tidak akan dapat mencium bau syurga lam yajid arfa jannata yaumil qiyamah atau kama qala sallallahu alaihi wasallam hadis uh, tirmizi itu hadis sahih maknanya nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu tujuan asasi tujuan utama kita menuntut ilmu ni memang kerana nak wajah Allah nampak sebab tu kena refresh niat ha? niat kita setiap kali kita datang ke majlis ilmu ni kena berbetul niat. Ah ha? bukan kerana uh, liyata'allamuhu illa liyusiba bihi 'aradan min ad-dunya. Bukan kerana nak dapat bahagian daripada dunia tetapi kita nak kan wajah Allah. Nak kan wajah Allah. Makna apa nak wajahkan nak wajah Allah tu maknanya kita nak masuk syurga dan nak melihat wajah Allah. Itu. Walaupun ada golongan yang menafikan wajah Allah Ha, walaupun golongan mu'tazilah ha, menafikan tentang sifat wajah Allah ha? Allahul Musta'an wa alaihi at -tuklan. baik, tu contohkan, hadis banyak lagi uh, yang berkenaan dengan uh, uh, wajah Allah ni maknanya memang Nabi SAW tidik para sahabat agar mencari sesuatu yang tertinggi sesuatu yang tertinggi ha? jadikan Uh, tujuan kita yang utama adalah untuk mencapai wajah Allah. <tuh> Baik itu sebenarnya umdah akidah ahli sunnati wal jamaah. Intipati ah ah akidah ahli sunnati wal jamaah. Kita sertakan dengan amalan, ha? bukan semata-mata teori. Kan? kalau akidah ilmu kalam dia teori saja. Dia tak ada sebab tu dia cakap pun tak masuk akal. Kan di teori ini ini kalau ini tidak ini ini tidak itu tidak ini tidak ini kalau tidak ini tidak tu apa benda? Apa benda yang kau boleh amalkan? Eh? <tid> tak boleh amalkan. Kan? Tapi akidah Ahli Sunnati wal Jamaah akidah yang ada samarah, ada hasil, ada buah amalan. Ha. Baik. Baik kata Syekhul Islam Ibn Taymiyah Innal mubtari la budda an yukamil wasail al, wasail al Maksud seseorang yang mencari wajah Allah Harus menyempurnakan wasilah-wasilah pencarian Wa iza akmalaha hurrimat alaihin nar tahriman mutlaqah. Ketika dia telah menyempurnakannya Maka dia diharamkan bagi neraka secara mutlak ha, Maksudnya orang yang menyempurnakan kalimah tauhid Itu maksud dia itu maksud perkataan Syekhul Islam Orang yang menyempurnakan wasilah-wasilah yang dapat menyampaikannya kepada wajah Allah tadi Yang ini Tauhid ha? Dia akan diharamkan daripada api neraka Secara mutlak So ini kita akan bincang dalam bab yang berikutnya Bab man haqqaqat tauhid Dakhal al jannata bi ghaira Man, man haqqaqat tauhid Dakhal al bi ghairi wala azab Ini kita akan bincang dalam bab kemudian tadi Perinciannya Siapa yang merealisasikan tauhid maka dia akan masuk ke dalam syurga tanpa hisap tanpa azab 70,000 orang kan yang tu yang tu yang kita nak nak, nak kejar tu bukan kita nak kejar jadi makin ramai orang yang tak beriman kita nak jadi orang tak beriman atau kita nak jadi orang ramai yang ikut hawa nafsu tak kita nak jadi orang yang nabi sallallahu alaihi wasallam sebut 70,000 yang masuk ke dalam syurga tanpa hisap tanpa azab kalau kita kalkulit bilangan para sahabat nabi <laughs> kalau kalau kita kalau kalkul kita kalkulit bilangan para sahabat nabi tambah dengan bilangan tabi'in tambah dengan bilangan atba'ut tabi'in tambah dengan anak-anak murid atba'ut tabi'in tambah dengan generasi pada kurun yang ketiga hijrah tambah kurun, kurun keempat hijrah lima sampailah kita ni kita rasa macam mustahil kita nak masuk dalam kategori tu. Ha? tetapi kita akan bincangkan nanti ada khabar gembira daripada hadis Nabi SAW juga Allah Ta'ala menambah 70 ribu lagi dan Allah tambah lagi ada tambahan ha? dan maknanya ada peluang lah bukan kata tak ada peluang kita kena sangka baik dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan minta Allah Ta'ala masukkan kita dalam golongan yang masuk ke dalam syurga tanpa hisap, tanpa azab walaupun kita tahu kita ni tidak layak, walaupun kita tahu ni ramai lagi orang ya di kalangan sahabat Nabi Tabi'in yang lagi ramai yang ikut sunnah nabi yang lagi ramai yang kita tak tahu bilangan mereka tapi kita kena ada cita-cita minta doa dan kita kena realisasikan apa yang kita belajar dalam kitab tauhid kan berusaha sedaya apa semampu mungkin baik jadi itu itu kita bincangkan nanti tapi kat sini syekh Al-Fahmi rahimahullah dia dah isyaratkan dekat sini perkataan Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullah untuk bagi dekat kita satu gambaran maknanya orang yang men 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 menyempurnakan syarat yang terkandung dalam kalimah tauhid itu wasilah-wasilah yang dapat menyampaikannya kepada Allah orang yang menyempurnakannya itulah yang akan diharamkan daripada api neraka secara mutlak maknanya tak akan masuk langsung ke neraka itu yang kita nak kita tak mau apa tubuh badan kita ni disentuh oleh api neraka walaupun kita ni tahu kita ni banyak dosa betul lah kita tahu kita ni kita katakan banyak dosa yang Allah Subhanahu Wa Taala lebih tahu tentang diri kita, tetapi bukan bermakna kita berputus asa, bukan bermakna kita berputus asa. Karena telah tertulis di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, Inna Rahmati Sabakat Sabakat Rabbabi, sesungguhnya rahmatku mengatasi kemurkaanku. Eh, itu telah tertulis di sisi Allah Ya Ha? satu kitab, satu tulisan yang Allah Taala tulis. Kata ba'ala nafsih rahmah Allah Ta'ala telah menulis pada dirinya Ar-Rahmah Maknanya rahmat itu Inna rahmati sabakat ghadabi Rahmatku mengatasi kemurkaanku Maka sebab itulah kita kena Segera memohon keampunan Meminta kemaafan Kepada Tuhan kita Allah Subhanahu Taala Bertawabat atas kesalahan kita dan dosa-dosa kita Dan jangan kita jemu Memohon keampunan istighfar Meminta maaf kepada Allah Subhanahu Taala atas kesalahan kita Hari-hari, setiap saat, setiap detik Maknanya kita jangan leka ha? Maknanya, walaupun sebesar mana sekalipun dosa kita Maka Allah Subhanahu Taala akan ampunkan dosa-dosa kita Kalau kita meyakini ha? akan rahmatnya Dan kita beriman dengan keesaannya Dan adanya tauhid itu akan menyebabkan dosa-dosa kita terhapus Dan itulah babnya kita bincangkan ini Baik jadi, jika ada berhalangan ala atas, maka tidak ada berhalangan di bawah. Jadi, tidak ada berhalangan di atas dan tidak ada berhalangan di bawah. Jadi, tidak ada berhalangan di atas dan tidak ada berhalangan di bawah. Jadi, tidak ada itu di atas dan tidak ada atas kita secara mutlak uh, Maknanya tidak langsung dimasuki ke dalam neraka ha kita nak itulah ha? sebab kita tak boleh ada sedikit pun perasaan nak teringin nak masuk dalam neraka walaiyaz jangan ha sebagaimana golongan-golongan jahil hari ini mereka tidak ada rasa takutkan Allah dan mereka tak ada nilai mereka tak tahu nilai ha tentang keagungan Allah Subhanahu taala tentang betapa besarnya neraka Allah Subhanahu taala betapa dahsyatnya azab Allah mereka tak ada rasa takut sebab itu mereka boleh selamba je cakap apa salahnya kita masuk neraka sekejap. Ha, ini semua adalah perkataan orang yang jahil. Wal iazubillah. Jangan sesekali kita terpedaya apabila kita sudah menuntut ilmu, jangan sesekali kita ha, masuk dalam golongan seperti itu. Kerana mereka tak kenal Tuhan. Mereka tak kenal Allah Subhanahu Wa Taala dan mereka tak kenal juga akan ya Allah Subhanahu Wa Taala Maha apa dia Ar-Rahim. Ha, tetapi dalam masa yang sama juga Allah Taala kata wa anna azabi azab azab asyadid azab Allah Subhanahu taala itu azab yang sangat pedih ha? jadi maknanya itu kita kena faham baik fa inna an-nar tahrumu alayhi tahriman mutlaqan jadi kalau orang itu seseorang individu ahli tauhid itu membawa kebaikan-kebaikan dengan sempurna maka neraka akan diharamkan ke atasnya secara mutlak wa in ata bi shay'in naqis fa inna libtigha fihi naqsun jika dia datang melakukan amalan yang ada sesuatu kekurangan maka pencariannya tidak sempurna sehingga pengharaman neraka baginya adalah pengharaman yang tidak sempurna maknanya kalau dia ada kekurangan maka dia tidak akan mendapat jaminan dari sudut ha, neraka itu akan diharamkan kepadanya selama-lamanya maknanya seorang ahli tauhid itu boleh tak dia diancam dengan ancaman azab Allah? Ya kalau dia terjebak dalam perkara-perkara yang maksiat, perkara-perkara yang pelanggaran dosa-dosa, ha, dosa-dosa, dosa-dosa, dosa-dosa kecil ha, dan kekurangan. Ha, di naqs ini maknanya dari sudut uh, taksir, kekurangan dari sudut amalan dia. Ha, contoh orang yang solat melew sengaja melewat-lewatkan solat dia solat tapi ada ancaman kan dalam Quran tentang fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun di Allah taala ancam kecelakaan bagi orang-orang yang Salat, iaitulah yani orang yang salat macam mana orang yang mereka melewat-lewatkan salat sahun. An salatihim sahun, maknanya mereka yang bukan tak salat, mereka yang yang salat pada pada uh, yang yang melewatkan salat sehingga akhir waktunya. Itu itu kalau uh, uh, sebahagian uh, ada di zaman salaf, ha? di zaman salaf ada beberapa orang individu mentafsirkan ayat itu dengan uh, qaulul lil musallin alladheena hum an salatihim sahun mereka kata orang yang sahun fi salah orang yang uh, terlupa bilangan rakaat dalam solat ini ini uh, satu uh, sangkaan lalu ada seorang ulama salaf ulama tafsir di kalangan salaf tak salah Hana Hasan al-Basri kalau tak salah ataupun a uh, Sufyan uh, ataupun uh, Ibn Uyana ataupun uh, Hasan al-Basri ataupun seorang ulama tafsir uh, tafsir uh, salaf Said Ibn Jubair ataupun Hasan al-Basri di kalangan tabiin. Jadi digunakan pemahaman yang yang sahih uh, tentang ayat itu uh, kalau maksud kalau Allah Taala kata alladzinahum ansad uh, fi salatihim sahun betul. Fi salatihim sahun dalam solat mereka itu ada sahun ada lupa itu betul kalau kita tafsir je tu. Tapi Allah Taala tak kata fi salatihim sahun. Allah kata an salatihim sahun. Daripada salat mereka itu mereka lalai. Sahun kat sini maknanya an salatihim sahun maknanya mereka solat tetapi mereka melewat-lewatkan solat pada akhir waktu. Itu tafsir yang sahih. Satu satu tafsiran tadi tak betul. Yang kata uh, mereka lupa dalam solat. Lupa dalam uh, bilangan rakaat jadi lalai alladhina apa salatihim an salatihim sahun itu kalau kalau lafaz tu dalam Quran tu sebut fi salatihim sahun betul tapi Allah Taala tak kata fi salatihim sahun Allah kata an salatihim sahun daripada solat mereka mereka lalai maknanya bukan mereka lupa dalam solat kerana lupa dalam solat tu berlaku tak pada Nabi sallallahu alaihi wasallam berlaku kan bahkan beberapa, beberapa kali berlaku Kan. Jadi bukan itu ancaman bagi orang yang meleka atau yang me -me melalaikan solat. Ancamannya adalah orang yang solat di luar waktu ataupun orang yang melewatkan solat pada akhir waktu. Itu yang sahih tafsirnya, sahih. Kan. Ada dua kan maknanya kalau kita salah faham fi salatihim dengan an salatihim, dia, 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 dia jadi tafsiran yang berbeza. Tapi yang sahihnya an salatihim sahun tu maknanya yang melewatkan waktu solat sehingga akhir waktu. Bukan orang yang leka atau lalai dalam solat Tu beza dua tafsir Satu, kalau dia tafsir Fi solatihim sahun, an Tapi Allah kata an Salatihim sahun ha? Sebab salat, uh, Allah Sebab solat Inna solat kanat alal mu'minina kitaban mawquta Allah Ta'ala letakkan solat itu mestilah pada waktunya ha? Sebab itu Tafsir yang yang tepat ni adalah orang yang melewatkan salat. Itulah yang datang juga dalam tafsir salaf. Ha? Baik. Jadi, Uh, penting ya eh? tafsir salaf ni penting. Kita tengok hari ini ramai orang yang dia tergesa-gesa eh, uh, menghukum apa-apa sahaja yang datang riwayat daripada salaf dia tergesa-gesa hukum dengan akal dia. Eh? Ini bahaya. Ha? Kan? Ha, itu yang menyebabkan lama-lama orang bermudah-mudah dengan tafsiran salaf. Oh, tak payah. Salaf ni dia tak boleh pakai. Last sekali akidah pun. Ha, ya. Betul tak? Last sekali akidah salaf pun dia tak boleh pakai. Dia kata apa? Ini siapa? Siapa Hasan al-Basri? Siapa Sa'id bin Jubair? Siapa Sa Siapa orang ni? Siapa Salaf ni siapa? Kita ikut Nabi saja. Syubhat tu. Betul tak? Itu yang memisahkan antara pengikut manhaj Salaf dengan Ahlul Bidah wal Ahwa. Nampak? Sama tak, tak kira dalam apa-apa uh, isu. Contoh anak ana, ana, ana nak tekankan di sini juga isu berkenaan dengan Israeliat. Berapa ramai orang yang menolak Israeliat secara total alasannya kerana semata-mata hadis atau asar itu tak tak sampai marfu' pada Nabi SAW ha? dia kata kita ikut hadis jadi kita tolak sebab riwayat itu tak ada dalam sahih Bukhari dan sahih Muslim tak ada dalam kitab-kitab sahih kita tolak walaupun salaf riwayatkan ini bahaya ni kan? bahaya kita selalu dengar tapi kita tak nampak marah bahaya dia tu lagi kita nampak macam betul bagus Ya, dah satu sisi kita nampak macam bagus tetapi dia punya implikasi dia tu lebih dahsyat. Bila keraguan-keraguan yang melibatkan perkara-perkara yang sudah disepakati oleh ulama salaf dan boleh juga mengganggu gugat autoriti ulama salaf tu. Sebab dia akan datang bawa syak, tashkik. Sebab itu tak tak dipersetujui. Contoh macam pendapat a uh, Sebahagian ulama' yang mengambil pendekatan menolak riwayat Israiliyat secara total Ini bercanggah dengan manhaj salaf Bercanggah Kita sebut tentang akidah salaf je Tapi kenapa dalam bab, contoh dalam tafsir dan sebagainya kita tak mau ikut manhaj salaf Sebab tu isu ni ada disentuh oleh uh, alim tafsir, uh, dalam uh, ilmu tafsir uh, Ulama' besar dalam tafsir Al-Sheikhah uh, uh, Musaid Ibn Sulaiman ah uh, uh, al-Tayyah, Sheikh uh, Musaid Tayyar dia ada sebut isu ni. Kenaan dengan uh, uh, taujih ataupun pendekatan sebahagian golongan yang menolak mengambil pendekatan menolak Israiliyat secara total tetapi sebenarnya mereka tak tahu apa implikasi. Sebenarnya kalau kita tolak riwayat Israiliyat itu secara total sebab dia bercanggah dengan dia seakan-akan dia nak kata Uh, perbuatan ulama salaf yang meriwayatkan Israel itu bercanggah dengan apa yang Nabi SAW perintahkan so nak, nak, nak timbulkan keraguan tashkik uh, kita tak nafikan ada orang yang dia niat baik contohnya mereka yang tolak riwayat Israel ni atas alasan mereka kata perkara yang dinisbahkan dalam riwayat Israel itu kepada Nabi-Nabi itu adalah ada bentuk seakan-akan macam merendahkan kedudukan para Nabi merendahkan uh, sifat uh, ataupun kita kata boleh menjatuhkan kredibiliti atau kemaksuman para nabi dan rasul. Nabi contoh yang mudah macam kisah uh, Nabi Ayub alaihi salam yang sakit. Dalam riwayat yang masyhur memang disebutkan tentang sampai ulat makan daging Nabi Ayub alaihi salam. Tetapi betapa berapa ramai orang yang dia hanya ambil riwayat itu kemudian dia kata mustahil berlaku kepada nabi macam tu. Sebab boleh menjatuhkan kredibiliti dan kemaksuman nabi. So kalau kita tengok balik sandaran mereka sebenarnya akal. Dia tak ada sandaran dia, dia kena bawa sandaran. Kalau dia dia kata benda tu boleh menjatuhkan kemaksuman para nabi dan rasul, maknanya kisah tentang Nabi Ayub alaihi uh, salam sakit, diuji Allah Subhanahu taala dengan sakit sehingga ulat makan daging-daging nabi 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 ayub alaihi salam mereka kena bawa riwayat daripada tabi'in untuk ada tak tabi'in yang kata ini boleh menjatuhkan kemaksuman nabi ayub baru kita boleh terima tapi masalahnya tabi'in tak komen salafus salih riwayat kan mereka tak komen Even Al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullah ta'ala. Yang kita tahu, Imam Ibn Kathir antara ulama' yang kritik. Yang, yang sangat mengkritik riwayat-riwayat Israel yang bercanggah. Hatta Imam Ibn Kathir pun tak, tak kritik kat sini. Jadi, mereka kena bawa satu riwayat daripada Tabi'in yang kata, perkara tersebut menjatuhkan kemaksuman atau boleh mengganggu gugat kemaksuman Nabi Ayyub salam Tapi, mereka tak boleh bawa. Akhir sekali, Akal je Betul tak? Akhir sekali mereka akan main emosi Takkanlah tuan-tuan dan puan-puan Takkanlah Nabi Ayub Sampai sampai daging Sampai kena buang dalam Kena, halau sampai ketung sampah Itu pun mereka, kata, apa, apa, nilaikan Riwayat tersebut dengan Mereka kata tak masuk akal Ataupun Israeliat yang kena tolak Di pulau oleh kaumnya di, di, apa, di, di halau sehingga ke, Tung sampah. Mereka kata itu pun tak. Tapi masalahnya tak ada. Tapi ini yang faham macam mereka faham. Ha, yang beranggapan bahawasanya perkara tersebut boleh menjatuhkan kemaksuman para Nabi Rasul. Tidak. Sebab itu, ini pun kita kena tambih. Eh. Jadi, kalau kita tengok balik, sebaliknya, ulama-ulama yang meriwayatkan riwayat tersebut, mereka faham Berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih sandaran mereka lagi kuat Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut inna ashaddan nasi balaan al anbiya thumma thumma man ba'dahum thumma thumma amsal thumma fa amthan atau kama qala alaihi wasallam inna ashaddan nasi balaan sesungguhnya manusia yang paling dahsyat diuji oleh Allah subhanahu wa ta'ala adalah para nabi kemudian al-amthal, kemudian orang salih yang semisal, kemudian orang salih. Maknanya ma uh, manusia itu diuji berdasarkan tahap pegangan agamanya. Jadi bagi ta ulama tabi'in yang riwayatkan kisah tersebut, maknanya perincian tentang sakit Nabi Ayub AS itu sehingga ulat makan daging dia, menunjukkan bertepatan dengan had hadis tadi. Asyad dan nasi balaan. Manusia yang paling dahsyat diuji. Jadi kalau Nabi Ayub diuji dengan sakit, sakit dia dahsyat lah. Ini lagi logik. Daripada kita hanya ambil riwayat tu, kita kata, tak logik. Tuan-tuan dan puan-puan takkanlah Nabi Ayub ni sampai daging dia dimakan oleh ulat. Eh, apa saya kamu nak kata tak logik pula? Sedangkan tabi'in nampak benda tu logik. Bahkan itu ada sandaran. Sandaran memanglah tak ada cerita tu base pada riwayat macam tu. Maknanya riwayat tu sebut terperinci tak. Tapi mereka faham melalui mafhum hadis. Sebab itu mereka beranggapan ataupun mereka berpegang di kalangan salaf yang pegang riwayat tersebut mereka, mereka berpegang dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam hadithu an bani israil wala haraj ceritakan tentang bani israil riwayat bani israil itu tanpa kamu ada perlu ada rasa berdosa wala haraj so itu menunjukkan keharusan so kita tak boleh kata mereka tak tahu ataupun sebahagian orang masih lagi faham kononnya Imam Ibn Jari Al-Tabari rahimahullah bawa riwayat semata-mata dia nak suruh kita nilai itu salah juga itu juga dibantah oleh Syekh Musa'id Tayyar tak betul eh, maknanya bila ulama' uh, uh, ulama' tafsir bawa riwayat itu mereka hanya suruh kita nilai saja tanpa kita uh, maknanya uh, mutlak, secara mutlak maknanya maksudnya kita kena nilai dan kita kena tolak apa yang kita nilai itu berdasarkan penilaian kita tak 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 semuanya macam tu dan tak semua macam tu sebab mereka kita tahu ulama salaf ini mereka nak tak nak kita kena akui keilmuan mereka kita kena tunduk kalau kita ada rasa sombong sikit bahaya saya macam dia orang tak tahu kot kan dia orang tak tahu takkan dia orang apa kita kata kita ni lebih tahu dar daripada dia orang itu bahaya. Kat situlah punca kenapa orang hari ini menolak Semuanya daripada salaf. Termasuk akidah salaf pun dia tolak selamba je. Dia inilah maknanya step by step lah. Daripada kan, eh, tafsir, daripada isu berkenaan dengan tafsir, daripada riwayat-riwayat tentang kisah-kisah para anbiya. Kalau kita tidak berhati-hati, kita akan masuk dalam perangkap. Ha? Memang kita tak nafikan pengkaji-pengkaji yang awal tentang pengkaji tafsir yang awal memang itu pendapat-pendapat mereka tapi kita kena tengoklah yang yang datang kemudian ya, da -da, pengkaji-pengkaji yang lebih menyeluruh pembacaan mereka dan pengkajian mereka itu macam contoh ahli tahqiq di kalangan mufassirin uh, macam markas tafsir kan uh, Syekh Musaid Tayyar antaranya dan Syekh Abdul Rahman Syihri ini semua kalau kita tengok balik kajian-kajian mereka dan dan markas tafsir itu sendiri tidaklah mereka mengambil pendekatan menolak secara total di ruang-ruang Israel ini ramai ramai lagi yang tak faham sini isu ni sebab itulah sekali dia orang terkejut. Ya, kita tak nafikan ada orang yang dia nak menjaga ke, kemurnian dan ketulinan agama. Kan? Dia pun bawa riwayat based pada penilaian hadis. Tak ada masalah, kita tak ada masalah kalau kata based melalui, -ben -ben melalui penilaian hadis, Mustalah hadis atau penilaian ilmu usulul hadis. Ya, memang tak ada riwayat yang sahih. Tetapi kalau kamu nak terus menghukum riwayat itu tak ada asal tak ada sandaran bahkan kamu seakan-akan beranggapan macam seakan-akan macam membawa satu naratif yang negatif terhadap salaf. Tahu naratif yang negatif terhadap salaf. Maknanya seakan-akan kamu nak kata, weh, takdelah pakailah. Ibnu Katsir rahimahullah tak betul. Kan? Eh? At-Tabari maknanya tak tahulah Israiliyat ke rewang ni. Uh, itu yang jadi sampai tahap uh, keluar kenyataan apa? seorang mamat ni dia kata hadis jariah itu adalah hadis yang disusupkan oleh Yahudi betul tak ya? betul <tul> <tul> ah ini punca dia macam ni lah pemikiran macam ni lah yang akan bawa syubhat-syubhat ni kita duk bising kan oi oh, apa tuduh hadis jariah sebagai hadis Yahudi masuk dalam sahih Muslim pasal pemikiran macam tadi tu ada bukan tunggu dia saja cakap nanti kita tak boleh uh, pandang remeh Maknanya ada sedikit inhiraf, ada sedikit penyelewengan dalam manhaj. Sama ada dalam manhaj tafsir, dalam manhaj kita kata uh, tarikh. Ha? Yang maknanya kita cuba untuk me, me, membawa tafsiran baru. Ataupun kita cuba untuk kononnya, untuk menyelesaikan isu itu dengan cara kita tersendiri. Tak mustahil nanti orang akan tuduh macam-macam. Itu hadis jariah dah, orang dah tuduh dah. Itu memang jahil lah. Kan? Eh? dituduh maknanya Yahudi susuk masuk hadis jariah dalam sahih Muslim. Allahu akbar. Jadi tak mustahil nanti akan ada juga orang yang macam ni juga kata ulama tafsir ni semua ni ejen Yahudi ke apa ke. Dulu dah ada. Dulu dah ada maknanya mereka kata Israeliat yang dimasukkan oleh ulama tafsir ni mereka ini tidak sedar mereka ini sebenarnya digunakan oleh ejen-ejen Yahudi. Ini semua bawa tashkik kepada manhaj salaf. Ini bukan cara yang betul. Untuk kita nak defend agama bukan macam ni cara dia. Bukan macam tu. Terus kita nampak satu riwayat tu bercanggah dengan akal kita, kita tolak. Lepas tu kita bagi alasan, tak mungkin, mustahil. Bukan macam tu. Eh? Siapa yang nak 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 tolak riwayat, contoh riwayat apa? Tentang uh, Nabi Ayub tadi. Dia, kita kata, tafadhal. Silakan kalau dia nak, dia ada hujah, maknanya dari sudut penilaian hadith. Kita tak ada masalah tapi maknanya mendatangkan naratif yang buruk maknanya bila dia sebarkan benda tu kemudian dia kata tengok ha ah, ustaz oh maknanya ustaz aku yang cerita dalam kelas ni tak betul ya? nampak di satu tak apalah ustaz kan dia kata ustaz tu cerita itu tak ada masalah tapi kalau sampai tahap salaf cerita tak betul eh ya? ah, ha nampak Tashkid. pada salaf pada tabiin pada uh, atba'u tabi'in pada sahabat nabi kan wallahul musta'an sebab isu ni memang memang apa dia orang hari ni dia malas nak baca malas nak baca banyak Jadi, dia banyak baca kesimpulan kesimpulan kan, orang kesimpulan pengkaji ni pengkaji ini masalah tu kena kena tambah sikit kan bukan macam tu cara kita menolak uh, riwayat israiliyyat kita nak tahu dia uh, bercanggah tetap bukan dengan akal kita sebab tu Anak-anak perasan Orang yang tolak kisah-kisah Last kali dia balik Pada akal dia je. Kan Dia kata Takkanlah Mustahil Takkanlah mustahil Takkanlah mustahil takkan mustahil Tak apa beza kamu Dengan geng kelam tu Kan Mungkin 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 Mungkinan Mungkin Tak ha. Sama aja. Tolak hadis dengan akal Tak sama Tolak riwayat Asar Daripada salaf Dengan akal Sama Sama Allah so, kita kena hati-hati Baik Walaupun ada orang yang uh, Tulis kitab yang kita hormati uh, uh, Yang kita Yalah, itu pandangan dia Tapi kita uh, Masalahnya Kita kata setiap orang boleh Diterima pendapatnya dan boleh ditolak Tapi, kalau ada Individu yang berpegang dengan Pendapat menolak riwayat-riwayat itu secara total pun Ya, kita hormat mereka Kita tahu mereka bukan berniat jahat Tetapi, kita juga ada stand kita yang tersendiri yang kita pegang manhaj salaf tu dengan kemas ha? bukan kita membataskan manhaj salaf tu pada akidah saja bahkan manhaj salaf juga dalam tafsir manhaj salaf dalam berinteraksi dengan riwayat-riwayat tafsir riwayat-riwayat israiliyat ad. ada manhaj kita tak boleh ambil satu satu manhaj kemudian kita campur dengan manhaj yang lain campur dengan manhaj itu yang jadi last sekali jadi talfiq tu ha? ambil usul sunnah dalam isbat sifat kemudian ambil juga usul Jahmiyah, ambil juga usul um, Mu'tazilah last sekali jadi campur aduk. Kita tak mau macam tu. Sama juga dalam dalam setiap lapangan ilmu, bidang. Ha, tak boleh kita campur aduk macam tu. Rojaklah habis kan? ni. Kalau nak ikut salah kena lazimi malha salah. Dan sebab kita tahu, sebab kita yakin ihdinas uh, siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Yang kita baca tu yang kita kita nak jalan, kita nak ikut jalan tu jalan salaf. Kan? Right? Hidup dan mati kita. Kan? Right? Tapi kalau tiba-tiba bab ni kita uh, ada maknanya kita bermudah-mudah pula menuduh salaf ini seakan-akan mereka ni tak tahu. Wallahu musta'an. In. Baik. ini punca juga kalau kita tengok kenapa golongan hari ini mereka tak ada ta'zim kepada salaf itu jadi dia orang yang uh, golongan pertama yang tak ada ta'zim kepada salah ni ahlul bid'ah ah. mu'tazilah asal misalnya mereka yang keluar kaedah tu hum rijal nahnu rijal mereka lelaki kami pun lelaki so kami pun boleh bagi pendapat mereka yang keluar dulu pendapat tu ha? sedangkan eh, perkataan tu asalnya asalnya adalah perkataan uh, ashab uh, sebahagian tabi'in yang uh, bila mereka mengatakan tentang status sahabat kan sahabat sahabat dengan sahabat kita kena tunduk. Maknanya sahabat, pendapat tu kalau datang daripada sahabat, kemudian ada ijma' pula, maknanya kita kena hormat. Tapi lepas pada sahabat tabi'in, yang ni uh, apa dia, best dia lah. Best yang penutur kata tu dia tabi'in sebenarnya. Ha, ini kita, mereka rijal, kita rijal. Itu sebenarnya konteks perkataan tu. Tapi dia orang salah faham, dia orang luah-luahkan. Sampailah zaman sekarang ni. So, sebab itu dia orang uh, bermudah-mudah tu kata, siapa? Siapa? Uh, riwayat ni riwayat ala ni riwayat tabiin dia tak boleh pakai apa ala ni riwayat siapa ni last sekali riwayat sahabat pun ni orang tak nak pakai betul tak sedangkan dalam kaedah kita sahabat nabi yang riwayatkan satu athar atau satu hadis kemudian tidak ada sahabat nabi lain yang menyanggahi riwayat tersebut dan riwayat tersebut adalah mustahil Ianya adalah berdasarkan ijtihad para sahabat. Sahabat itu semata-mata, maknanya contohnya berkenaan dengan perkara raib. Riwayat itu datang daripada contoh Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu tentang sifat Allah ataupun tentang perkara raib. Mustahil sahabat Nabi nak mendatangkan pendapat tersebut daripada ijtihad mereka. Melainkan mereka dapat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab kita kena tahu sahabat Nabi mereka amanah. Mereka manusia yang paling amanah. Bukan macam zaman kita sekarang ni. Tukar putar belit ha? Ha? Menipu orang dan sebagainya Bukan macam tu Kita tak boleh samakan generasi kita ni dengan generasi salaf Sebab so, tu yang jadi masalah yang geng-geng yang tak ada ta'zim kepada salaf ni Yang sampai sekarang ni yang tolak akidah salaf dengan bermudah-mudah Kita tengok sekarang ni sampai tahap dia orang uh, memperlekehkan ha? akidah salaf Kemudian mereka bermain-main pula dengan nama-nama Allah Sifat-sifat Allah Ta'ala Tak ada rasa takut dan sebagainya Itu kita nak harap apa? Orang macam tu beza sama sekali dengan sahabat nabi tabiin eh, salafus salih wallahu musta'an baik baik balik-balik pada perkataan uh, muallif rahimahullahu taala baik disebutkan di sini uh, uh, itu perkataan syekh Islam Ibn taimiyah rahimahullah fa yakunu tahrimun na'alihi fi an-naqs lakin yamna'uhu ma ma'ahu min at-tauhid min al-khulud fi an-nar akan tetapi Orang yang memiliki Tauhid itu uh, Tidak kekal selama-lamanya di dalam neraka Maknanya kalau dia ada dosa Kalau dia ada kekurangan, taksir Dalam amalannya Selagi mana dia ada Tauhid Maka dia tidak akan kekal dalam neraka ha, Tidak akan selama-lamanya kekal di dalam neraka Baik Wa qadha man zina. Demikian juga orang yang berzina Zina maknanya dosa-dosa besar kan atau syaribal khamra atau orang yang minum arak atau sariqa atau orang yang mencuri fa idza fa'ala min dhalika apabila dia individu tersebut melakukan mana-mana perkara tersebut ha perbuatan tersebut lalu dia berkata ketika melakukannya aku bersaksi bahawa tidak ada ilah yang berhak diibadahi dengan benarnya melainkan Allah aku mengucapkannya demi wajah Allah maka dia adalah dusta fahuwa kadhibun fi za'mihi ha ni Tengoklah dia punya uh, Syekh uh, Syekhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah perinci kan. Kalau ada orang itu dia berzina. Tengah berzina. Ataupun dia tengah minum arak, syar'i al khamr. Atau dia mencuri, tengah mencuri. Lepas dia berzina atau minum arak atau mencuri dia pun kata asyhadu alla ilaha illallah abtaghi bidzalika wajh Allah. Sama ada sedang melakukan uh, dosa tersebut atau setelah melakukan dosa, atau sebelum melakukan dosa tersebut diucapkan la ilaha illallah la ilaha illallah abtaghi bidzalika wajh Allah tiada ilah yang berhak disembah melainkan Allah aku mengucapkan kata ini ke mata-mata kerana wajah Allah apa status dia kata Syekhul Islam Fahuwa kadhibun fi za'mihi dia berdusta dalam dakwaannya maknanya dia hanya dakwa sebab apa? Lianna Nabiya sallallahu alaihi wasallam qala kana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min kana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda tidaklah seorang penzina itu melakukan perzinaan dalam keadaan beriman ketika dia berzina Maknanya Nabi sallallahu alaihi wasallam menafikan iman yang sempurna bagi seorang mukmin yang berzina ketika dia melakukan perzinaan itu maksud dia. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Fadlan an yakun an an yakuna mubtagiyan wajah Allah, maka itu lebih kita kata apa lagi kalau iman pun dia nak mengaku tak boleh ketiga itu, apatah lagi jika dia mengaku mencari wajah Allah, tak kala dia mengucapkan kalimah tauhid sementara dia sedang melakukan dosa. Tak bolehlah. Kan? Eh? Sebab ketika dia tengah melakukan dosa itu iman dia ketika itu ahli sunnah kata iman dia tak tercabut secara total ahli sunnati wal jamaah mengatakan pelaku dosa dosa-dosa besar ketika dia melakukan dosa itu dosa-dosa besar antaranya dalam hadis ini zina minum arak mencuri imannya berkurang betul tak iman dia tidak sempurna itu pemahaman dan sebahagian ulama lagi memahami hadis itu memang iman dia tak ada ketiga itu. Sebab kalau dia beriman sudah tentu dia tidak akan melakukan dosa tersebut. Mana iman dia tak ada ketiga itu, kemudian bila iman dia datang balik bila dia menyesal. Itu sebahagian tafsiran ulama. Tapi tafsiran yang masyhur yang majoriti ulama ahli sunnah dia ada usul iman. Usul iman maknanya asas iman tu ada ketika dia melakukan dosa tu ada. Cuma iman dia tak sempurna, iman dia berkurang. Itu maksud la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Dia tak maknanya orang yang beriman dia tak akan buat dosa. Kan? Maknanya orang yang beriman dia takkan buat dosa uh, kalau dia ada iman yang kukuh ketika itu dia takkan tergamak untuk buat dosa. Maknanya dia akan tinggalkan dosa dia. Itu maksud dia. Bukan bermaksud dia akan buat dosa langsung. Itu mustahil. Kan? Eh? <tuh> Tapi maksudnya di sini, kalau dia setelah dia melakukan dosa tersebut, dia pun ucap, La ilaha illallah abtari bizalika wajah Allah. Dia pun ingat dia akan diharamkan daripada api neraka bila dia sebut La ilaha illallah. Maka dia ketika itu kata Syekhul Islam, Fahuwa kathibun fi za'mihi. Za dia dusta dalam dawaan dia. Sebab kalau dia betul-betul benar dalam dawaan dia dia akan tinggalkan dosa tersebut dia akan larikan diri daripada dosa tersebut bertaubat kepada Allah lari dan dia tak akan cari apa pun wasilah yang boleh membawa dia kepada dosa tersebut kalau dia dah biasa orang yang terbiasa dengan berzina dia akan putuskan segala wasilah yang boleh bawa dia kepada perzinaan kalau dia seorang yang minum arak dia akan tutup pintu-pintu wasilah yang boleh membawa dia kepada minum arak dia akan tinggalkan kawan-kawan dia yang kaki botol apa semua tu dia akan tinggalkan kalau dia betul-betul beriman kalau orang yang mencuri dia akan tinggalkan perbuatan mencuri dia itu dan kawan-kawan uh, dia yang turut sama mencuri bersama dia walaupun dia terpaksa menanggung kerugian atau menanggung ke, apa perasaan malu dan sebagainya Tak ada kawan-kawan dia dan sebagainya tak dapat kawan dia lari ke apa semua tak ada kawan ke apa tapi dia kalau kerana Allah dia tinggalkan itu menunjukkan tanda keimanan dia dia tak boleh kata saya buat benda ni lagi saya masih beriman tak boleh dia dusta dalam pengakuan dia kadibun fi za'mihi nampak <coughs> bismillah Baik kata Syekh Al-Uthamin rahimahullah wa fil raddun 'ala al-murji'ah alladhina yaqulun yakfi la ilaha illallah duna wajh illah Baik, dalam hadis ini terkandung bantahan ke atas golongan murjiah. Yang mengatakan cukup mengucapkan la ilaha illallah tanpa perlu mencari wajah Allah. Ha, ini maknanya mereka letak tepi syarat ikhlas tadi. Faham tak? Dia kata, cukup la ilaha illallah lah. Cukup la ilaha illallah. La ilaha illallah seribu kali. Lepas tu, mencuri balik. Betul <laughs> tak? Itu murjiah. Betul tak? Lepas minum arak, kita meratik, meratik kat masjid sekejap. Lepas minum arak tu, taubat sekejap. La ilaha illallah. La ilaha. Lepas tu, habis la ilaha illallah tu, pergi. Minum arak balik. Boleh ke? Itu murjiah. Irja. Irja. Banyak tak lah penyakit irja ni? Banyak. Kan? Berlakon, kita berlakon, buka aurat, pegang lelaki yang uh, ajnabi. Ha? Kenapa ni? Ini sebab berlakon, saya nak cari rezeki. Kita okay, tapi nanti hujung bulan nanti saya pergilah daftar mana-mana syarikat travel, umrah. Saya pergi umrah, saya cuci dosa. Ha, <laughs> balik daripada umrah tu, buat balik. Saya nampak tak? Ini kita kata penyakit yang ada dalam masyarakat kita yang inilah murjiah, inilah irja. Maksiat tidak memudaratkan iman. Yang penting, niat kamu baik. Yang penting, la ilaha illallah. Yang penting kamu percaya Allah tu wujud. Cukup. Ha? Tauhid rububiah cukup. Percaya Allah berkuasa. Allah bagi rezeki. Cukup. Ha? Yakin. Itu yang jadi apa? Last sekali. Cakap benda yang jelas-jelas kufur pun bagi dia tak apa. Tak kufur lagi. Kan? Eh? Ajaran apa? Yang macam-macam ajaran sesat sekarang ni sama. Itu semua bermula daripada irja, murji'ah. Irja maknanya golongan yang mengatakan maksiat tidak memudaratkan iman. So asas mereka kerana mereka berpegang iman itu syai'un wahid. Iman itu tidak ada cabang dan tidak ada bahagian sebab itu bagi mereka maksiat tak memudaratkan iman tapi ahli sunnah wal ahli sunnah wal jamaah kita maksiat memudaratkan iman ha? bahkan ada maksiat yang maknanya maksiat maksiat dosa-dosa besar yang kalau kita lakukan dosa-dosa besar itu berterusan kadang-kadang boleh menjatuhkan kita terkeluar daripada Islam ataupun terkeluar daripada iman ha? maknanya kalau menghalalkan dosa dan maksiat itu contoh kan ada dosa yang boleh mencapai tahap kekufuran contoh meninggalkan solat kan ha, sebab tu pelak tu apa dia kalau isteri minta cerai kerana lelaki tak solat dia tak tak meminta cerai kan kalau lelaki suami tak solat dia tak meminta cerai padahal tak solat tu dah boleh jatuh kufur kan <coughs> Uh, antara amalan yang diting kalau ditinggalkan seorang muslim yang boleh menjatuhkan pelakunya ke dalam kekufuran yang satu-satunya amalan yang disepakati oleh para sahabat Nabi yang boleh menjatuhkan seorang pada kufuran, kalau dia tinggalkan solat tak mahu pula cerai tapi kalau suami dia kahwin satu lagi pun nak minta cerai <laughs> suami dia nak elakkan daripada buat dosa nak uh, poligami ah dia minta sanggup minta cerai ha tujuh keturunan ha maknanya apa menyumpah sumpah seranah kan kalau suami dia tak solat relaks ha, itu masalah maknanya masalah inilah kita kata kan, irja ini murjiah kan dan banyak bermudah-mudah dengan maksiat antara ciri-ciri irja juga adalah mudah-mudah dengan maksiat ha mudah-mudah dengan maksiat ni pun kita kata bahaya sebab sekarang ni dah jadi uh, normalisasi. Tengok hari ni kita tahu orang dah tak jaga. Pandangan orang dah tak jaga dah, tak ada rirah kepada uh, apa dia uh, amanah yang Allah Taala amanahkan kepada mereka, isteri-isteri uh, mereka, anak-anak perempuan mereka dah tak ada rasa rirah, tak ada rasa cemburu. Uh, maknanya kita tengok hari ni, wallahul mustaan, uh, keadaan yang sangat uh, menggerunkan kita. Yang uh, apa sepatutnya kita Uh, mengatasinya dengan banyak berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ha supaya Allah Taala teguhkan iman kita. Tetapkan hati kita di atas ketaatan. Dan jauhi perkara-perkara yang boleh membuka kepada tuduhan, fitnah dan seangkatan dengannya. Sebab tu kita yang mengaji ilmu agama ni mengaji tauhid, mengaji sunnah ni lebih-lebih lagi kena jaga. Ha bukan kita bermudah-mudah. Tengok ya, sekarang ni macam-macam ah ha? orang-orang yang ada kepentingan tertentu Ha, mereka cuba untuk merosakkan uh, gambaran ha, ataupun cuba merosakkan imej orang-orang yang beragama ha, kita tengok hari ini Ini sebenarnya dah, dah lama. Bahkan Ren. Ha, Ren memang sebut dalam Ren ni apa Amerika punya uh, research apa uh, badan yang pembuat polisi Amerika syarikat dia orang dah memang aturkan lama dah. Dan diorang ada diorang punya juak-juak diorang, tentera-tentera diorang. Ha yang uh, humya تكلمun Alsinatina, ha mereka itu bercakap dengan lisan kita kan ha? pakaian pun macam pakaian kita ha solat pun solat macam kita tapi mereka tak sedar mereka telah menjadi uh, alat propaganda ha daripada musuh-musuh Islam untuk me me, me, me panggil tashweeh ha untuk meng, me, me, mengganggu ha dan menampakkan Uh, image orang-orang yang beragama ni uh, jahat. Ha? Ini nampak kan uh, kau orang-orang agama ni semuanya tak dipakai, semuanya uh, munafik, semuanya tipu, semuanya bohong, jahat lagi. Kan? Kalau tengok kalau seorang uh, individu yang ada latar belakang agama, pendakwah dan sebagainya ustaz dan sebagainya, kalau terjebak dalam satu jenayah, mereka akan gembuah ha? dalam uh, suara khabar ataupun dalam laporan uh, internet dan sebagainya, mereka akan tulis terperinci, berita untuk mendatangkan kita kata tashkik, keraguan ha? supaya manusia akhir sekali beranggapan, sama ah, Samanya orang agama ini pun tak boleh percaya kan kita jangan kita ahli sunnah wal jamaah kita maknanya kita katakan mana ada orang yang tak terjebak dalam dosa dan maksiat tapi kita kena faham ketika manusia itu tergelincir dalam melakukan dosa dan maksiat dia ada hak untuk kita tutup aib dia ya ketika dia melakukan kezaliman menzalimi orang lain Maknanya menzalimi individu ataupun hak orang lain Ketika itu kita tak wajib untuk menutup aib dia Wajib kita membuka aibnya sekadarnya kepada pihak mahkamah Itu dulu saya kan? sebelum ni Orang salah faham pula Bila orang orang yang buat jenayah tu di kalangan orang yang beragama Orang yang ada latar belakang agama Dia kata kita kena tutup aib Tak betul ke? Lah. Sampai tak nak, nak report, nak buat report, nak buat laporan pun tak berani. Sebab dia orang agama. Sebab dia ustaz, sebab dia pendakwah. Tak kalau dia melakukan kezaliman menye, melibatkan hak orang lain wajib didedahkan. itu salah juga sebahagian orang dia kata tak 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 boleh. Dalam masa yang sama bila sudah terbukti ada bukti yang menunjukkan orang yang tertuduh itu disabitkan dengan kesalahan bukti kukuh dibawa ke mahkamah maknanya dijatuhkan hukuman dan ada bukti-bukti dia berhak untuk dapat penutupan penutupan di sini maknanya uh, dia kita kena ilzamkan dia untuk taubat napa so, hukum Islam undang-undang Islam hukum Islam ni bukan bila orang tu dah terjebak dalam dosa dan maksiat, terus kita kata dia langsung tak ada tak ada uh, manfaat dan dia tu kita kena buang terus, tak tak boleh bertaubat dan sebagainya. Bukan macam tu. Dan kita, dia punya apa dia hak dia untuk ditutup, aib-aib dia -aib itu kita buka seluas-luasnya. Tak boleh, bukan macam tu. Kita kena tengok wartawan sekarang kan. Dia pun tak ada rasa takutkan Allah ke? tulis terperinci tentang jenayah kan terperinci tulis tu maknanya ini apa kan kadang kita pelak juga tak ada rasa takutkan Allah ke tak ada makna tak tak ada ke, ter, ter, apa kita panggil dia terdetik dalam hati dia ketika dia menulis aib-aib manusia itu Allah taala akan buka aib dia juga nanti Man satara musliman satarahu Allahu qiyamah. Barang siapa yang menutup aib seorang muslim, maka Allah akan tutup aib dia di akhirat kelak. Ya, jenayah tetap jenayah. Jenayah kita tak boleh sokong. Tak boleh kita sokong orang yang buat jenayah. Tak kira dia ustaz ke dia penceramah ke dia pendakwah ke kalau dah buat jenayah dekat orang, wajib kita jauhi dan wajib kita lawan. Maknanya kita laporkan kepada pihak yang berkuasa And supaya dia tidak memudaratkan orang lain tetapi ada batasannya pula bila kita dah tahu dia salah apa salahnya kita menutup aib ini yang tak perlu pun cerita sampai lebih-lebih tu untuk diketahui semua orang ini masalahnya kita sistem yang kita ada kita guna pakai sekarang ni dan juga dia juga berkaitan dengan integriti kita pun pelik kan macam mana kadang-kadang baca wartawan tu nama orang Islam tapi basic tentang perkara macam ni pun tak tahu macam mana Allah Ustaz sebab itu sepatutnya wartawan-wartawan Islam ni penulis-penulis yang Muslim ni dia kena uh, dia kena buat ni lah apa, pejabat agama apa semua kena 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 buat lah seminar tentang integriti apa semua termasuk lah benda-benda macam ni kan basic lah benda-benda macam ni integriti sebagai seorang wartawan tapi kadang-kadang kita baca tu apa benda lah macam ni kan Maksudnya cukuplah cerita uh, benda yang yang kita kata yang uh, jenayah yang dibuat itu untuk orang lain berhati-hati dan berwaspada cukup secara umum tapi ini detail cerita tak perlu Sekarang kita uh, sakit hati kita bila kita baca ha? tapi orang yang ada penyakit dalam hati memang itulah modal mereka Allah musta'an ha? kita tak boleh setujulah benda-benda macam ni ya maksiatlah kemungkaran macam ni maknanya ketika di saat kita macam ni maknanya wajib untuk kita sewakan tentang fadilat menutup aib orang Islam ya dia dah buat dia dah salah dia dah buat salah itu dia salah tapi bukan bermakna kita memutus harap memutuskan harapan orang yang bersalah tu selama-lamanya dia akan bersalah dia tak seakan-akan tak ada pintu taubat untuk dia Hatta orang yang buat syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala pun kalau dia masih hidup Allah Taala terima taubat dia. Apatah lagi kalau dosa-dosa yang di bawah syirik. Tak kita kena faham, kena, kena objektif lah Dalam masa yang sama kita kena berusaha lah untuk cari wasilah-wasilah yang dapat menutup lagi kemungkaran-kemungkaran yang semikian. Ha, antaranya ialah orang-orang agama ni janganlah dilayan macam selebriti sangat. Itu kan dulu seronok sangat kita panggil ustaz-ustaz ni selebriti. Ha? Kemudian tidak ada uh, apa panggil tidak ada batasan. Kan? Tidak ada batasan di media sosial pun orang agama tu tak jaga dia punya haibah hi dia, tak jaga dia punya warak dia. Ha, bermesih dengan perempuan, ha? berlawak-lawak dengan budak-budak pun, benda-benda tu zaman salaf dulu dah ada settle lah. Ha, kalau kita baca tentang Imam Malik, kita baca tentang fatwa ulama tentang macam mana interaksi dengan uh, apa dia budak-budak apa disebut sebagai amrat kan semua dah ada dah lengkap kita je yang tak baca kita yang tak amalkan kan kita itu masalahnya islam dah lengkap sempurna tapi orang islam tu tak mau ikut kan akhir sekali tu kita kata bahaya jadi maknanya orang-orang yang ada penyakit dalam hati mereka ini kita tengok hari ni itu yang mereka Uh, tidak uh, kita kata tak dapat menilai sesuatu tu berdasarkan apa yang telah ditetapkan dalam Quran dan Sunnah. Quran dan Sunnah jelas dah jelas dah. Tentang isu tentang ikhtilat dan sebagainya. Wallahul musta'an wa alaihi at-tuklan. Baik, wa fil hadis raddun 'ala al-murji'ah alladhina yaquluna yakfi qawl la ilaha illallah duna ibtigha' wajhillah. So ini bantahan ke atas kaum murji'ah yang mengatakan cukup ucap la ilaha illallah tanpa perlu syarat ikhlas mencari wajah Allah wa fihi raddun ala al khawarij wal dan dalam hadis ini juga ada bantahan ke atas kelompok khawarij dan mu'tazilah li anna zahir al hadis an man fa'ala hadhihi al muharramat la yukhallad fi an kerana zahir hadis ini menunjukkan orang yang melakukan perkara-perkara yang haram tadi tidak akan kekal dalam neraka lakinnahu mustahiqqun lil 'uqubah akan tapi dia berhak untuk di diazab dihukum wa hum sedangkan mereka khawarij dan mu'tazilah kata Inna fa'ila al-kabirah mukhalladun finnah. Orang yang buat dosa besar, dia kekal dalam neraka. Tu khawarij dengan Mu'tazilah. So hadis ni dia ada uh, dua bantahan ke atas Murji'ah dan bantahan ke atas Khawarij dan Mu'tazilah. So ahli sunnah dia pertengahan. So kita orang yang buat maksiat dia tak terus jatuh kafir. Dia tak terus kekal dalam neraka selama-lamanya. Eh, tapi kita tengok hari ni dah bercampur dah. Orang tu baru disabit jenayah, ya jenayah yang besar jenayah yang kita tak boleh anggap jenayah yang melibatkan tentang kehormatan manusia ini benda yang kecil tetapi bukan bermakna kita anggap orang yang terlibat dalam apa-apa bentuk jenayah yang di bawah syirik itu terus dia kekal dalam negara bahkan kita layan dia macam dia kafir seakan-akan dia tidak ada hak untuk dipertahankan dia dulu kan maknanya pemimpin yang terlibat dalam rasuah kita layan dia macam dia kekal dalam neraka selama-lamanya. Ada nak macam Mu'tazilah dengan Khawarij juga kadang-kadang kita tengok masyarakat kita ni. Eh? Moncelo, ha, ada yang sampai tahap maknanya tak tak ada rasa takutkan Allah. Kan? Dia, dia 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 seleweng duit rakyat, dia rasuah. Tapi kita kena faham dia ada hak juga. Hak dia maknanya kita tak boleh putus harapan. Kita tak boleh putuskan harapan dia. Selagi mana dia hidup, dia boleh bertobat Betul tak? Dan selagi mana dia seorang hamba Allah, dia seorang mukmin dan dia kalau dia bertaubat daripada dosa-dosa dia, boleh jadi dia lebih baik daripada kita. Tak itu benda basic. Maknanya kita jangan bila ada orang yang terjebak dalam maksiat kita gelakkan. Kita rendah-rendahkan dia. Kita maki dia. Kita cela dia. Tidak berpada-pada. Kan? Siapa-siapa pun yang sabit dengan kesalahan, tak kira apa bentuk kesalahan maknanya kita berpada-pada jangan kita celur tu macam dia tu confirm masuk neraka kekal dalam selama-lama macam dah jadi macam mu'tazilah dengan khawarij dah jangan juga kita kata dia tu confirm juga masuk syurga macam murjiah murjiah pun nak ha. buatlah apa dosa sekalipun yang penting la ilaha illallah ucap la ilaha illallah pergi umrah pergi haji ha. lepas tu balik buat balik dosa buka balik aurat minum balik arak buat benda-benda maksiat balik tak ada masalah itu pun kita tak boleh pakai maknanya ahli sunnah dia pertengahan antara dua kelompok yang dua kutub ekstrem. Ha, ini wasatiyah. Inilah kita kata wasatiyah ahli sunnah. So kita nampak ahli sunnah ni dia pertengahan di antara dua kelompok yang ekstrem, dua kutub ekstrem. Ha ini ini contohnya. Baik jadi itu hadis uh, itban yang kita apa uh, uh, selesaikan pada uh, kuliah malam ini. Baik insya-Allah pada kelas akan datang kita akan masuk pada hadis Abi Said Al-Khudri radhiyallahu an hadis uh, Musa alaihi salam tentang uh, fadilat kalimah la ilaha illallah. Ha, kita akan masuk uh, kemudian uh, itu hadis terakhir ha, dalam bab ni dan kita akan baca tentang masail. Ha, masalah yang dibahaskan berkenaan dengan bab ini. Ha, insyaallah semoga Allah SWT memberkati pertemuan kita. Kalau ada soalan berkenaan dengan topik kita Ha. Sesat. Mm -hmm. Kita nak eh uh, kita pun eh, saya dorang dah berterang apa secara terang orang sebut benda yang boleh dia ketat kat. Hmm. Kita boleh ke kita label dia orang. Ha. Kita labelkan dia orang. Baik. Eh uh, Hasan, soalan uh, berkenaan dengan pengikut-pengikut ajaran sesat yang jelas-jelas mengungkapkan kalimah yang kufur. Contoh macam uh, penganut ajaran Sihak baru-baru ni. Mereka jelas-jelas menyatakan uh, perkara yang kufur uh, mengatakan nabi Muhammad itu Allah Allah Rasul Nabi Muhammad uh, uh, adakah kita sebagai orang awam boleh mengatakan mereka itu kafir uh, kita kena faham beza antara kita mengatakan penut, uh, apa dia bagi bagi penuturan bagi penut, apa apa dia hukum perkataan hukum maqal dipanggil hukum ke atas perkataan mereka itu kufur itu jelas. Maknanya tak ada tak ada masalah. Kita kata mereka telah mengungkapkan kalimah kufur. Dan secara ghalibnya apabila golongan yang jelas-jelas menyeru kepada kekufuran tersebut dan mereka kita kata sudah jelas tidak ada apa orang panggil takwil ke keraguan ke syubhat ke tak ada dia jelas-jelas di mendakwa tu jelas-jelas dan menyeru pula kepada apa yang mereka serukan itu kekufuran yang jelas tu maka adakah salah kalau kita sebagai orang biasa ini mengatakan mereka mengucapkan perkataan kufur dan mereka kafir tak salah ha? tak salah sebab mereka jelas-jelas mengungkapkan perkataan kufur jelas mengungkapkan perkataan dan mereka menyeru pula tak salah cuma dari sudut satu lagi itu dari sudut kita nak memberi amaran. Eh, takkan kita nak kata uh, tak kufur. Sesat saja. Itu tak betul juga. Sebab nak cek balik fatwa kan. Dia asalnya fatwa tentang kumpulan ni dah dikeluarkan tahun 2020. Kan? Eh, yang anda baca nas fatwa, teks fatwa, ajaran ni diisytiharkan sesat dan menyeleweng. Sebenarnya dia Bukanlah Hana nak cakap apa Tapi tak tahulah prosedur fatwa tu macam mana kan Kerana kita bukan ahli Tapi kita kata ada Kelompongan dekat situ Sebab uh, Fatwa ni sepatutnya dia kena bersifat uh, Apa orang panggil Dia kena firm Dia kena tak boleh ditakwil-takwil lagi So orang tak boleh Tertanya-tanya lagi Sebabnya so, fatwa ni dia kena keluar Apa hukum kat atas mereka ni maknanya Apa hukum mereka, apa status mereka lah Orang nak tahu apa status mereka ni Baik, kalau dia fatwa keluar hanya sesat dan menyeleweng, orang boleh kata lagi. Mungkin sesat dan tapi masih Islam. Nampak? Dia masih lagi tak tutup. Tak tutup pintu. Sebab itu, Allah Ta'ala mungkin akan keluar fatwa terbaru ataupun kita harapkan fatwa daripada mana-mana negeri yang mungkin lebih jelas kan. Maknanya mereka ini uh, murtad kan, perlu ucap balik dua kalimah syahadah tapi kalau tengok yang nas fatwa tak tahulah mungkin ada nas fatwa yang lebih spesifik ana tak pasti kena cek balik tapi yang ana tengok dia hanya sebut menyeleweng sesat menyeleweng daripada ajaran Islam dan uh, mereka yang ikut ni perlu bertaubat kepada ajaran Islam yang sebenar kan tapi masih lagi boleh ditakwil orang kata dia orang masih Islam so dia sama macam anti hadis dulu eh, ajaran anti hadis Quraniyun, golongan anti hadis. Uh, anda tak pasti fatwa yang keluar macam mana. Teks dia. Kan? Mungkin dia, sama juga menyeleweng daripada ajaran Islam. Uh, dulu uh, al-arqam dulu. Mungkin sama juga lebih kurang. Lepas tu kita masih itu ah dia dari sudut hukum tu penting sebab fatwa tu dia akan maknanya akan memberi uh, dari sudut implikasi uh, hukum maknanya mereka ini kalau mereka ni mati nak ditanam di perguburan mana? Ha ini masalahnya bila kita tak uh, huk, fatwa tu tak tak apa manggi tak seakan-akan hanya macam semata-mata kenyataan umum saja. Tapi dia dari sudut aplikasi tu lepas tu kalau dia mati dia nak ditanam mana? Kalau betul-betul dia sesat menyeleweng tu sesat dan menyeleweng dia tu dalam tahap apa? Adakah dia masih Islam? Atau dia sudah terkeluar daripada wilayah Islam Yang tu kena jelas Itu institusi fatwa kena Kena ambil Apa Perhatian Semata-mata nak Kita keluar fatwa semata-mata nak macam uh, Nak elakkan persepsi masyarakat itu bukan uh, Itu sebenarnya bukan uh, Tak melaksanakan tanggungjawab Allah Ta'ala dah pikulkan kepada mereka Sepatutnya mereka kena sampaikan hukum Allah Hukum Allah ni antaranya adalah Dia jatuh kufur ke tak? tak implikasi dia dari sudut apa dia status dia kan status dia, dia apa dia dengan isteri dia satu kemudian status pewarisan tu banyak tu implikasi kan sebab tu kadang-kadang kita nampak Wallahu taala alam institusi, institusi, institusi fatwa ni pun masih masih agak maknanya Wallahu taala alam macam mana dia orang punya prosedur tu kita tak tahu tapi dia tak memberi jawapan terlampau berlapik kata kata. Kan? Dan uh, dia, dia dia orang boleh dia orang boleh petikan dia orang kata ah, ini apa ni masih tersesat tapi sesat tak, tak, semestinya kafir. Aha. Kan? Sedangkan perkataan yang mereka ungkapkan itu jelas-jelas kufur. Kan? Kita pun tak tahu. Sebab itu uh, ini ini juga ada kaitanlah dengan kita kata mungkin ya disebabkan ya kita kata pasal uh, irja itu sudah <laughs> sudah menjadi uh, normal kan eh? ya antaranya ada bila bila uh, benda yang jelas-jelas kufur kan dulu orang hina nabi hina Allah SWT hina nabi sama juga orang hina isteri nabi orang hina nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keluar ke, uh, fatwa sesat menyeleweng tapi kenapa tak ijtihad keluar fatwa kufur kan eh? hina nabi sallallahu alaihi wasallam dan itu menunjukkan kita tak boleh harapkan sangat institusi fatwa. Ya, untuk orang awam ialah memanglah kita kata dia orang memang kita semua memang harapkan fatwa tapi itulah orang yang keluar fatwa ni pun dia kena ada rasa takutkan Allah lah. Bukan semata-mata nak jaga pihak tertentu, nak jaga hati pihak tertentu, pihak tertentu. Akhir sekali dia hanya jadi macam dulu kan banyak dah kan ajaran sesat yang dia dia orang jumpa pejabat agama, dia orang isytihar taubat rupa-rupanya duduk sebar lagi tapi hanya depan media saja. Kan benda-benda macam ni. Sebab apa? Sebab kita tak berhukum, bila kita tak berhukum dengan hukum Islam tu, itu susah. Dan kita tak boleh harapkan semata-mata uh, fatwa saja. Bahkan o, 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 setiap umat Islam wajib belajar agama Islam itu dengan betul. Belajar ilmu akidah tu paling penting. Ilmu akidah yang sahih. Kan, sebab kita nak defend, kita nak protect diri kita keluarga kita daripada pemikiran-pemikiran dan juga ajaran-ajaran yang -ajaran sesat ni kita tak boleh harap satu pihak saja kan dia uh, institusi fatwa ni dia orang bertanggungjawab di hadapan Allah Taala nanti memang dia orang nampak dia orang boleh lepas pada masyarakat tapi dia orang juga akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Taala nanti itu saja yang kita harapkan dia orang bertakwa kepada Allah kan maknanya itu kita kata kena jelas maknanya sepatutnya itu kena jelas pasal kita dah dah pasal ajaran sesat sesat ni dah bercambah-cambah Kan? Setiap hari ada saja, jangan sesat Dan seakan-akan macam mereka mempermain-mainkan Islam Tak ada makna tindakan Kemudian mereka boleh bersuka ria Mereka boleh, apa dia kita kata Bersuka hati Susuka hati mereka boleh berpindah randah Masuk sini, keluar sana dan uh, Itu kita kata agak Tak masuk akal lah Kalau, kalau uh, ada individu yang uh, Mencela Atau memaki sultan raja terus diambil tindakan tapi tiba-tiba orang yang memperkotak katikkan agama mencela Islam, mencela Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mencela al-Quran, mencela sunnah bebas. Tapi kalau bab uh, cela sultan, cela raja laju je. <laughs> Bukan kita nak suruh orang cela raja. Tak, itu pun mungkar, kemungkaran. Tapi mana lebih mungkar yang lebih besar? Kalau kita hanya nak jaga uh, kehormatan Raja kita sultan kita kenapa kita tak jaga agama tu? Itu lebih tinggi. Bahkan itu kewajipan raja dan sultan itu sendiri untuk menjaga agama. Tapi kita tengok bila orang cela raja Sultan, cepat ambil tindakan, tangkap. Tapi orang mempeti mengkotak katikkan agama, tingkat agama agak lambat. Itu belum lagi kita tambah yang sebar hadis palsu apa, apa semua kan. Lambat tindakan. Kan? Allah musta'an. Yang penting kita doakan. Semoga Allah SWT berikan petunjuk kepada waliul amr, pemerintah kita, raja kita, sultan kita, supaya mereka dikelilingi oleh penasihat-penasihat yang bitanat, bitanatul hasan. Penasihat-penasihat yang baik. Ya, penasihat-penasihat yang baik yang akan menasihati mereka untuk memartabatkan agama Allah. Ha? Itu. Allah Ta'ala alam bisawab. Baik, lagi? Soalan? Tak ada. بارك الله فيكم نكتفي بهذا القدر اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته